Oke, hello semua. Selamat datang ke podcast saya. Nama saya Angelo Rineson. Nomor metrik BF 25110097. Harap kamu semua berada dalam keadaan yang sehat dan ceria sentiasa. Dalam video kali ini, kita akan bincangkan satu topik yang jarang-jarang orang mau kupas secara terbuka, tapi sebenarnya selalu berlaku di sekeliling kita. Topiknya ialah the dark side of leadership atau sisi gelap kepemimpinan. Bila kita sebut pasal pemimpin atau bos, dalam pikiran kita mesti terbayang seseorang yang berkarisma, pemurah, bijak ambil hati pekerja dan membawa syarikat ke arah kejayaan, betul? Tapi realitinya tidak sentiasa indah. Pemimpin juga manusia biasa yang ada kelemahan, ego dan kadangkala kuasa yang mereka ada boleh mengubah mereka menjadi toksik. Kenapa topik ini penting untuk kita bincangkan? Sebab sebilangan besar daripada kita sama ada yang tengah belajar, yang baru mau masuk alam pekerjaan, ataupun yang sudah lama bekerja, pasti akan berhadapan dengan sekurang-kurangnya seorang bos yang mempunyai sisi gelap ini. Kesan daripada kepemimpinan yang toksik ini bukan setakat menjejaskan prestasi kerja atau syarikat, tapi dia boleh membunuh kesehatan mental, motivasi, dan kesejahteraan emosi para pekerja. Jadi, mari kita rungkai apa sebenarnya yang ada di sebalik tabir sisi gelap kepemimpinan ini. Oke, sisi gelap kepemimpinan ini sebenarnya ada banyak wajah. Pakar psikologi organisasi selalu mengaitkannya dengan tiga sifat personality utama yang dipanggil the dark triad, yaitu nar narkism, sifat bongkah dan gila kuasa, Machiavellianism, suka memanipulasi orang demi kepentingan pribadi, dan psikopati, kurang sifat empati. Mari kita pecahkan kepada beberapa ciri utama yang sering kita nampak dalam organisasi. Pertama, isu micromanagement dan kawalan mutlak. Ada sesetengah bos, dia tidak boleh tengok pekerja dia buat kerja sendiri. Semua benda dia mau kawal, sampai sekecil-kecil perkara. Dia tidak ada rasa percaya dekat staf. Sisi gelap ini lahir daripada rasa takut, hilang kuasa atau takut, pekerja lain nampak lebih hebat daripada dia. Kedua ialah sifat terlalu narsistik. Pemimpin jenis ini menganggap semua kejayaan organisasi adalah hasil titik polu dia seorang sahaja. Bila proyek berjaya, dia ambil semua kredit, tapi bila proyek gagal atau ada masalah, benda pertama dia buat ialah cari kambing hitam dan tuduh pekerja bawahannya yang salah. Mereka gilakan pujian, tapi tak boleh terima kritikan langsung. Ketiga, eksploitasi dan tidak empati. Mereka ambil pekerja bukan sebagai manusia, tetapi sekadar alat atau mesin untuk mencapai KPI atau keuntungan pribadi mereka. Kebajikan pekerja, kesehatan mental, bagi mereka itu semua remeh. Janji kerja siap, tidak kira ia pekerja terpaksa kurang masa cuti atau hujung minggu sampai kena burnout. Oke, untuk memudahkan kita lebih nampak benda ini, biar saya kongsikan satu scenario yang biasanya berlaku di pejabat. Oke, bayangkan ada seorang pekerja bernama Ali. Ali ialah seorang pekerja yang sangat kreatif, rajin, dan selalu bagi ide-ide baru dalam mesyuarat. Pada bulannya, bos Ali, kita panggil dia Ence Abu, nampak macam oke, tapi lama-kelamaan, Ence Abu mula rasa tergugat dengan kebijaksanaan Ali. Ence Abu mula amalkan dark side dia. Setiap kali Ali bentangkan ide dalam mesyuarat besar, Ence Abu akan perlekehkan ide itu depan orang ramai, buat Ali rasa malu dan tidak berguna. Tapi yang peliknya, selang beberapa minggu kemudian, Ence Abu ambil ide Ali itu, bentangkan kepada pihak pengurusan tertinggi, dan mengaku itu adalah ide asal dia sendiri. Bukan itu saja, Ence Abu mulai bebankan Ali dengan kerja yang tidak masuk akal, bagi deadline menit-menit terakhir, dan sengaja tidak meluluskan cuti tahunan Ali tanpa alasan yang mendasar.
Lama-kelamaan, Ali yang dahulunya seorang ceria dan bermotivasi tinggi kini datang kerja setiap hari dengan rasa takut, cemas, dan hilang keyakinan diri. Inilah contoh nyata bagi sisi gelap seorang pemimpin yang boleh merusakkan potensi seorang pekerja berbakat. Kalau kita buat analisis secara mendalam, kenapa perkara ini boleh berlaku dan berterusan dalam sesebuah organisasi? Salah satu puncak utama ialah wujudnya budaya organization silence atau budaya membisu. Pekerja bawahannya tahu bos mereka toksik, tapi pihak atasan mungkin ada terhidu, tapi semua orang memilih untuk diam sebab takut akan tindak balas daripada bos tersebut. Mereka takut dipecat, ditukarkan jabatan, atau disekat kenaikan pangkat. Kesan jangka panjang kepada organisasi sangat buruk. Pertama, kadar pusing ganti pekerja akan menjadi sangat tinggi. Pekerja yang bagus dan berbakat besar seperti Ali tadi akhirnya memilih untuk resign. Organisasi akan kerugian model insan yang berkualiti. Kedua, ia merosakkan budaya inovasi. Bila pemimpin mempunyai sisi gelap yang tidak boleh ditegur, pekerja akan jadi takut untuk menyuarakan pendapat mereka atau mencoba sesuatu yang baru. Semua orang hanya akan buat kerja sekadar melepaskan batuk di tangga, semata-mata untuk mengelakkan diri daripada dimarahi. Akhirnya, prestasi syarikat atau organisasi itu sendiri akan merosot dan gagal bersaing. Baiklah, sebagai kesimpulan, kepemimpinan bukan sekadar tentang jawatan, kuasa, atau status di atas kertas. Kepemimpinan yang sebenar adalah tentang tanggung jawab untuk membimbing, melindungi, dan membangunkan orang-orang di bawah jagaan kita. Sisi gelap kepemimpinan atau dark side of leadership ini adalah satu reality yang pahit, tetapi kita tidak boleh nafikan kewujudannya. Bagi orang yang mungkin bakal menjadi pemimpin suatu hari nanti, sama ada university ataupun dalam community maupun di dalam kerja ya sentiasalah lakukan refleksi diri. Sentiasa semak tahap ego kita, kekalkan sifat empati, dan dengarlah suara orang bawahan kita. Jangan biarkan kuasa yang diamanahkan mengubah kita menjadi toksik. Kepada para pendengar semua, terima kasih karena sudi meluangkan masa mendengar podcast saya kali ini. Semoga perkongsian ini memberi manfaat dan membuka mata kita semua untuk menjadi individu dan pemimpin yang lebih baik pada masa hadapan. Sehingga kita berjumpa lagi dalam video akan datang. Jaga diri dan salam sejahtera. Terima kasih.